Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi syurah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pertama selamanya kita merafakkan syukur pada Allah atas segala kurniaan nikmatnya yang melimpah ruah yang dikurniakan kepada kita. Maka selayaknya lah kepada Allah untuk sama-sama kita melaksanakan segala tuntutan perintahnya dan sama-samalah kita meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillah, yang saya hormati pengurusi dan seterusnya ahli jawatan kuasa, para jamaah, para asatizah, seterusnya para alim ulama, yang saya hormati doktor-doktor, profesor dan seterusnya muslimin muslimat dan juga anak-anak yang dikasihi. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Allah Ta'ala kurniakan kelapangan masa dan kesihatan untuk para hadirin hadir ke rumah Allah untuk sama-sama mengejar menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita semua ditinggikan darjat atas asbab menuntut ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang beriman, selawatlah kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Kita masuk 4 Rabiul Awal, bulan kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka perbanyakkanlah selawat, bukan hanya tiba pada bulan Rabiul Awal, tapi lazimkanlah diri untuk kita selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi malam ni kita nak selawat sikit. Ya, boleh? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita sentiasa digolongkan di kalangan mereka yang sentiasa berselawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita teruskan dengan pengajian kitab kita Bidayatul Hidayah. Saya ada share kitab secara PDF. Ada dapat? Ada? Kalau ikutkan kita pada muka surat 48 dalam sebaran tersebut, muka surat 48 yang berkaitan tajuk yang sebelum ini kita tutup pada 16 hari bulan 8 ialah adab-adab masuk ke dalam masjid. Kita telah bicarakan adab-adab masuk ke dalam masjid, kita solat sunat 2 rakaat dan kemudian kita tutupkan pada hari itu dengan doa ketika mana kita sampai di masjid, kita berniat iktikaf dan kita duduk. Sampai saja duduk itu, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas sembahyang sunat subuh maka membaca doa-doa yang ada di dalam kitab ini. Jadi kalau saya bacakan doa ini banyak muka surat, tuan-tuan. Jadi itu sebab saya sharekan tu. Jadi tuan-tuan boleh lihat kepada bahagian-bahagian juzuk-juzuk daripada doa-doa tersebut. Tak dapat baca semua, bacalah sebahagian, 1-2, baca dengan faham maknanya. Kalau kita sambil-sambil menunggu subuh pun paling-paling lama 10 ke 15 minit. Ada surau 10 minit di antara azan hingga menunaikan solat fardu subuh 10 minit. Dan ada juga 15 minit.
Jadi kita ambillah peluang tersebut, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah aturan yang diajar, yang disebutkan dalam kitab Bidayatul Hidayah. Ya, dalam kitab ini disebutkan bagaimana pengatur caraan kehidupan kita. Ya, bagaimana susunan kehidupan kita dalam adab-adab ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada kita tidur, kita dibangkitkan. Kemudian kita ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk kita melakukan kefarduan solat fardu subuh, dan diikuti ya, bagaimana dalam perjalanan kita ke masjid dan ke surau, semua itu telah kita peringatkan dan kita ulang kaji pada perkara tajuk yang sebelum ini. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ghafir ayat ke-60, yang maksudnya selalu kita sebutkan ayat ini, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yang selalu kita sebut, doa pun sebut sebelum berdoa. Dan Tuhan kamu berfirman, Allah Subhanahu wa taala berfirman, berdoalah kepadaku, yakni kepada Allah, berdoalah kepadaku, nescaya aku akan perkenankan doa permohonan kamu. Jadi tidak ada lain, maka inilah hajat kita untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita mendapatkan kerahmatan dan juga keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, muka surat 48 kita berhenti, kemudian kita sambung pada 49 ya. Kalau lihat nanti balik muka surat 49, 50, 51 dan 52 dan berakhir pada di atas itu 53. Disebutkan doa-doa di sini ya, diatur dan juga disusun ya, doa-doa untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, kita inginkan kebahagiaan dunia dan juga kebahagiaan di akhirat, dan kita mohon kepada Allah yang Maha Pemurah ya. Jadi tuan-tuan balik nanti sambil-sambil buka yang apa yang saya kongsikan tu ya, baca dan faham ya doa-doa yang telah termaktub di dalam kitab ini ya. Baik. Kemudian selepas berdoa daripada doa-doa yang telah disebutkan ya, maka apabila engkau selesai membaca doa pada muka surat 53, kita sudah selesai membaca doa, maka janganlah engkau sibuk kecuali hanya dengan menunaikan solat yang fardu ataupun berzikir. Kerana apa? Tadi kita selepas saja solat sunat fajar, kita berdoa, mengambil peluang, kita berdoa, jangan sembang berdoa. Maka selepas berdoa, janganlah engkau sibuk kecuali dengan menunaikan yang fardu, iaitu solat sunat fardu subuh. Selesai solat sunat fardu, atau berzikir, atau bertasbih, atau membaca Al-Quran. Dan apabila engkau mendengar panggilan azan, di ketika itu maka berhentilah dan berikanlah penumpuanmu untuk menjawab azan ya. Maka apabila engkau selesai membaca doa, maka jangan sibuk dengan hal yang lain kecuali hanya dengan menunaikan sembahyang yang fardu, zikir dan juga membaca Al-Quran ya. Apabila kita berada pada keadaan di surau, di masjid, kita dapat merasai keadaan tersebut. Kerana di kalangan kita apabila sampai saja di masjid, maka kita berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan. Kita lihat saja bagaimana yang saya menyebutkan tentang keadaan, bagaimana saja kita berada pada bulan Ramadan. Cukup hebat kita pada bulan Ramadan dengan membaca Al-Quran yang cukup banyak. Yang mana kita bersedekah cukup banyak. Amalan-amalan baik yang kita gandakan pada bulan Ramadan. Kerana kita yakin Allah Subhanahu wa taala menggandakan segala ganjaran pada bulan tersebut. Ya? Tetapi alangkah ruginya apabila telah disebutkan beberapa perkara yang Allah Subhanahu wa taala berikan ganjaran, kebaikan, kita tidak dapat melaksanakan. Apabila kita sampai ke Mekah, kita bersungguh-sungguh melakukan kebaikan kerana ganjarannya besar. Ya? Apabila kita berada di Madinah, begitu juga. Kerana kita yakin ketika itu ya Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang sebaik-baiknya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, apabila saja muazzin melaungkan azan, Allahu akbar, Allahu akbar, ya, maka jawablah azan tersebut ya. Kadang-kadang kita ni bila azan kita sembang ya. Bila azan kita bercakap
ya, ataupun bila azan kita alih TV azan tu, ya. Bila azan alih TV. Jadi ataupun bila saja mendengar azan tu dia berdiam diri. Jawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan begitulah seterusnya engkau jawab kalimah azan itu dengan perkataan yang sama. Bila Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kecuali kalimat hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah, maka jawablah dengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Semua tahu dah. Ya. Jadi cuma yang tak tahunya, cuma yang nak diingatkan di sini, maka jawablah azan. Ya. Kemudian apabila muazzin melaungkan as-salatu khairum minan naum, ini jarang orang menyambut ni, sebab waktu ni lah pagi-pagi baru nak bangun mandilah, ya. Jadi bila disebutkan ni, dia jarang orang nak menyambutnya ataupun menyebutkan perkataan ataupun menjawab azan tersebut. Jawabnya apa? Shadaqta wa bararta. Shadaqta wa bararta. Itu, ya. Disambung lagi wa ana ala dzalika minasyahidin. Ya. Disebutkan, maka apabila dalam solat subuh as-salatu khairum minan naum, kita jawab shadaqta wa bararta. Ya, maksudnya apa? Engkau benar dan engkau telah berbuat baik. Engkau benar dan engkau telah berbuat baik, dan maksud wa ana ala dzalika minasyahidin, dan sesungguhnya aku bersaksi atas yang demikian itu. Jawab. Ini dah belajar ni, kenalah jawab. Ya. Bila nak jawab tu besok pagi. Tunggu je Bilal as-salatu khairum minan naum, ya, jawab dengan seperti mana yang telah kita sebutkan, ya. Nak macam mana lagi azan, kata orang tu kan, bila pagi itu dah dipanggil azan subuh, dia merdu supaya orang datang, ya. Kalau azannya pula terlalu rendah suaranya, orang pun takut, kan. Ya. Pagi itu semangat sebab orang nak datang, nak bagi semangat orang datang. Tapi kadang-kadang dah semangat, orang tak datang-datang juga. Kadang-kadang dia ada rasa tu kan. Kenapa tuan-tuan bila balik daripada Mekah terngiang-ngiang, ya Allah Ustaz, ingatlah bila tu, rasanya kat Mekah tu sedap benar rasanya kan. Terngiang-ngiang rasanya. Ya, dekat sana tu bersungguh-sungguh nak hadir, ya. Kadang-kadang kita pun kat rumah kita mendengar azan kan, dengar azan hari ni, azan ni bagus sedap. Lepas tu dengar hari-hari, tengok lama tak dengar azan haji ni. Dia duduk kira dengar azan je. Ya. Lama tak dengar azan ni, meninggal dah Bilal tu, dia kata, ya. Sampai ke sudah tak datang-datang. Ya, sampai Bilal tak ada. Ya. Apabila berkaitan disebutkan tentang muazzin yang mendengarkan azan ini, sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sami'tumul muazzin faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya. Fa innahu man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha 'ashran. Thumma sallallahu liyal wasilata fa innaha manzilatun fil jannah la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah. Wa arju an akuna ana huwa faman sa'ala li alwasilata halat lahu syafa'ah." Maksudnya, apabila kamu semua mendengar muazzin melaungkan azan, kita dengar muazzin melaungkan azan, maka sebutlah sebagaimana yang muazzin itu laungkan, kemudian selawat ke atasku. Sesungguhnya sesiapa yang berselawat ke atasku sekali, maka Allah akan berselawat kepadanya sebanyak 10 kali. Ya. Kemudian mohonlah kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala, ya, agar aku mendapat wasilah. Sesungguhnya itu adalah satu kedudukan di syurga yang hanya layak, ya, kepada hamba Allah. Aku berharap agar aku adalah orang tersebut. Sesiapa yang memohon wasilah untuk aku, maka syafaatku akan diberikan kepadanya. Ya, itu sebab kenapa? Sebab dia ada doa yang akan kita sebutkan nanti kan, riwayat Muslim dan Abu Daud. Dan apabila engkau mendengar iqamah, maka jawablah iqamah itu, ya, dengan
dengan jawapan-jawapan yang telah disebutkan, dan apabila sampainya muazzin menyebut qad qamatis salatu qad qamatis salah, telah didirikan sembahyang, maka jawablah oleh kita semua aqamahallahu wa adamaha. Aqamahallahu wa adamaha madamatis samawati wal ardh. Ya. Okey, hafal dulu, kejap lagi saya semak sama-sama. Jadilah. Aqamahallahu wa adamaha. Ya. Boleh sebut? Dah biasa sebut kan? Ya, sebut. Aqamahallahu wa adamaha madamatis samawatu wal ardh. Baik, dah tahu pun tak apa, kita ulang kaji. Maka mudah-mudahan Allah mendirikan, artinya mudah-mudahan Allah mendirikannya sembahyang dan mengekalkannya selama masih kekal lagi segala langit dan bumi. Ya. Dan apabila engkau selesai menjawab azan subuh, maka baca olehmu akan doa ini. Disebutkan dalam kitab ini ada beberapa doa. Ya. Kenapa cerita subuh aja? Sebab perjalanan kita baru solat subuh. Perjalanan kita sampai ke masjid dan ataupun ke surau, kita selesai solat, kita sampai untuk kita solat subuh. Selesai kepada azan subuh, maka bacalah olehmu akan doa ini. Allahumma inni as'aluka 'inda huduri salatika wa uswati du'atik wa idbari lailik wa ikbali naharika an tu'tiya Muhammadanil wasilata wal fadilah wa darajatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmudan alladhi wa'addah ya arhamar rahimin. Ini antara doa yang disebutkan, dan juga doa-doa yang tuan-tuan bacakan. Tuan-tuan ada baca, ada belajar kitab Perisai Muslim kan dengan Ustaz Salahuddin. Ada doa-doa. Jadi kena hafal doa-doa tersebut, mudah-mudahan dapat dipraktikkan. Doa yang saya bacakan tadi maksudnya, ya Allah, aku memohon kepadamu ketika hadir waktu solatmu ini dan ketika terdengar suara pemanggilmu dan ketika lenyapnya malam dan datangnya siang, supaya engkau memberikan kepada penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wasilah jalan kebaikan. Hadis yang saya sebutkan tadi, apabila kita menyebutkan dan juga kita memohon wasilah kebaikan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kelebihan serta darjat yang tinggi, dan engkau kurniakan kepada baginda maqam, yakni tempat yang terpuji yang telah engkau janjikan kepadanya, wahai Tuhan yang maha pemurah daripada segala yang pemurah. Ini yang kita selalu baca kan, Allahumma rabb hadhihi da'watit tammah wassalatil qa'imah, sampailah habis. Kita doa. Rupa-rupanya disebutkan dalam hadis tadi. Maka sesiapa tadi, sesungguhnya ia disebutkan kemudian mohonlah kepada Allah agar aku mendapat wasilah, yakni baginda Nabi. Sesungguhnya ia adalah salah satu kedudukan di syurga yang hanya layak kepada seorang hamba Allah. Dan disebutkan siapa yang memohon wasilah untukku, maka syafaatku diberikan kepadanya. Dalam doa saja kita mohon syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untung. Jadi orang yang tak berdoa, maka dia tak dapatlah. Untuk dapat maka bacalah. Kemudian dalam hadis lain yang saya ambil daripada irsyad fatwa berkenaan dengan hukum menjawab azan, dalam hadis yang diriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabb hadhihi da'watit tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athil maqaman mahmudan alladhi wa'adda halat lahu syafa'ati yaumil qiyamah. Siapa yang membaca selepas mendengar suruhan azan yang para hadirin muslimin muslimat bacakan selalu tu selepas azan, apa yang dapat? Maka ya Allah, Tuhan, kepada seruan yang sempurna dan solat yang akan didirikan,
Ini maksud yang kita baca doa tu. Berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasilah dan kelebihan daripadamu, tempatkan baginda di tempat terpuji yang telah engkau janjikan, maka syafaatku akan diizinkan kepadanya pada hari kiamat. Riwayat Al-Bukhari, Abu Daud dan Ibnu Majah. Ya, maka jangan sia-siakan. Dahlah jawab azan, kemudian dia berdoa pula, ya, maka mudah-mudahan mendapat syafaat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada persoalan azan dekat radio dengan TV, ya, wajib ke tak nak azan apa ni, nak jawab, ya, maka disebutkan Syekh Abdul Karim Khadir menyebut azan yang diperdengarkan dari salah satu alat di mana, ya, dia kata di mana azan tersebut adalah secara langsung. Kalau disebutkan di dalam pandangan ini, contohnya live daripada Masjidil Haram melalui radio atau dari salah satu masjid besar di kota tertentu yang disiarkan secara langsung, maknanya kata live lah, ya, melalui radio, maka ia dianggap sebagai azan hakiki dan diperintahkan untuk menjawab. Maka azan secara live melalui radio tersebut adalah sama halnya, ya, sama dengan yang disebarkan melalui pembesar suara. Maka disebutkan, namun jika azan tersebut adalah hasil rakaman CD dan bukan secara langsung, maka muazzinnya kita anggap sebagai tidak ada, maka azan seperti ini tidak perlu dijawab dan tidak dianggap seperti hukum azan. Ya, tengok-tengok mana muazzin, rupanya dia pasang radio IKIM azan, ya, ataupun dia rakam. Ya, maka apabila mendengar azan, berpendapat selama mana mendengar azan dari radio sama ada rakaman ataupun live, ya, maka hukum sunat menjawabnya lebih aula kerana ia adalah sebahagian daripada syiar, ya, syiar agama Allah yang dikumandangkan. Ya, jadi azan dijawab. Jadi bila kat mana mendengar azan, ya, azan pertama kita dengar kat sini, kadang-kadang tu azan dia menyahut, sambung kan, kita dengar kat mana kita azan, tak ada rugi pun kita menjawab. Maka engkau mendengar azan sedangkan engkau dalam keadaan, apabila engkau mendengar azan sedangkan engkau dalam keadaan sembahyang, maka sempurnakanlah sembahyangmu, kemudian jawablah azan seperti mana susunannya yang termaklum tadi. Maka apabila imam mulai takbiratul ihram dalam sembahyang fardu subuh, maka jangan engkau melakukan sesuatu kecuali mengikut perbuatannya sahaja, dan sembahyanglah engkau seperti mana yang diterangkan kaifiat. Memanglah pun kan, dah imam takbiratul ihram, dah tak ada kerja lain dah, kita pun ikut imam sehinggalah selesai, ya, solat kita. Dan apabila engkau selesai sembahyang, maka bacalah olehmu. Ada juga disusun di sini beberapa doa. Ya, nama pun kitab Bidayatul Hidayah. Permulaan bagi hidayah, orang yang mendapat hidayah itu, maka dia dapat menunaikan solat, kemudian diaturkan pula, disusun untuknya dengan doa-doa. Ya, tuan-tuan, dengan doa yang tuan-tuan baca, muslimin-muslimat baca, teruskan, tidak ada masalah. Maka bila ada doa-doa ini, bolehlah ditambah nilai, ya, dalam doa kita dalam seharian. Disebutkan Allahumma salli ala Muhammad, dimulakan dengan selawat, wa ala ali Muhammad wassallim. Allahumma antas salam wa minkas salam, wa ilaika ya'udu salam, fahayyina rabbana bisalam, wa adkhilna daraka daras salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kita sebutkan ini dalam zikir selepas solat. Ya Allah, berikan rahmat dan salam sejahtera ke atas junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ke atas keluarga baginda. Ya Allah, engkau sejahtera dan daripada engkau datang kesejahteraan, dan masukkan kami ke dalam negara-Mu syurga Darussalam. Bertambah-tambah berkat-Mu ya Allah, Tuhan yang memiliki segala kebesaran dan kemuliaan. Ya, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam. Selalu kita baca. Inilah maksudnya. Ya, kita nak kesejahteraan dan dimasukkan kita ke dalam syurga Darussalam. Ya. Kemudian disambung, Subhana rabbiyal aliyil a'la, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyul la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah ahlul ni'am wal fadli wa thana'il hasan. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun.
Maksudnya Maha Suci Tuhanku yang Maha Agung dan Maha Tinggi. Tidak ada Tuhan yang disembah melainkan hanya Allah. Tiada sekutu baginya. Bagi Allah seluruh pemerintahan dan baginya segala puji-pujian. Kita nak berdoa, kita puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah lah yang memiliki alam ini. Allah yang telah menciptakan bumi. Allah yang menciptakan langit. Allah yang menciptakan malam dan siang. Dia yang menghidupkan dan dia yang mematikan. Dan dia yang hidup tiada mati. Dan dialah yang amat menguasai segala sesuatu. Tiada Tuhan yang patut disembah dengan sebenarnya melainkan hanya Allah. La ilaha illallah ahlul ni'am. Tuhan yang sangat banyak nikmat. Wal fadli. Dan kelebihan yang banyak. Wal thana'il hasan. Dan memiliki segala puji-pujian yang baik. Tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan hanya Allah, dan kami tidak menyembah kecuali akan Dia. Dengan ikhlas kami beragama baginya walau dibenci oleh orang-orang kafir. Ya, mukhlisina lahuddin. Kami ini ikhlas dengan agama yang kami anuti walau karihal kafirun, walaupun dibenci oleh orang-orang kafir. Jadi ikrar. Doa, maka bacalah. Ini sebagai tambahan dalam doa-doa kita, penyaksian kita, ya. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Ikrar kita, ya. Maka selepas itu hendaklah engkau membaca doa yang singkat tetapi penuh makna, iaitu doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Mula-mula kita apa? Kita tadi diajarkan dengan doa, kita mengangkat ataupun kita menyebut kekuasaan Allah, kelebihan yang Allah ada, kemudian segala puji-pujian untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sebut semua. Ya, itulah adab-adab kita berdoa. Ya, bukan kita terus berdoa, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kayakan aku. Ya Allah, ampunkan. Ya. Sebutkan dulu, ya, dengan Allah yang Maha Berkuasa. Allah lah yang Maha Bijaksana. Segala nikmat tidak ada yang lain, hanya Engkau lah yang memberikan nikmat kepada kami. Ya, macam kita lah. Ya, itu dengan Allah. Kalau dengan bos-bos kan, hari ni handsome lah. Ya, hari ni cantik lah. Kalau kita cakap, kalau anak-anak cakap dengan ayah dia kan, hari ni ayah handsome dan macam lah. Kenapa? Nak duit lah tu. Ya. Ya. Tapi Allah tu mempunyai sifatnya, yang maha besar, yang maha agung. Maka selayaknya lah kepada Allah untuk kita sembah, dan juga selayaknya kepada Allah segala puji-pujian. Kemudian masuk dalam doa, ya, yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Siti Aisyah. Allahumma inni as'aluka minal khairi kulli ajilihi wa ajilihi. Selalu kita baca, ya Allah, aku memohon kepadamu akan segala kebaikan di negeri dunia dan juga di akhirat. Ya, kami memohon, kita memohon, ya Allah, ya, aku memohon kepadamu, ya Allah, akan segala kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Sama ada yang aku ketahui maupun yang tidak aku ketahui. Ma'alim tu minhu wa ma lam a'lam. Ya, sama ada aku tahu maupun aku tak tahu. Ya. Wa a'udzubika min syarri kulli ajilihi wa ajilihi. Ya. Dan aku berlindung denganmu, ya Allah, daripada segala kejahatan di dunia ini dan di akhirat. Ma'alimtu minhu wa ma lam a'lam. Sama ada aku tahu pun aku tak tahu. Ya. Wa as'aluka al-jannata wa ma yuqarrabu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyatin wa i'tiqad. Dan aku mohon kepadamu, ya Allah, syurga dan segala amalan yang dapat menghampirkan aku kepadanya. Baik perkataan, perbuatan, niat dan i'tiqad. Ya, kita doa tadi, ya Allah, mudah-mudahan kau berikanlah kebahagiaan, kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Kau jauhkan kami daripada kejahatan dunia akhirat. Dan juga kau dekatkanlah kami, ya Allah, perkataan kami, perbuatan kami, i'tiqad kami, ya Allah, yang menghampirkan diri kami kepadamu. Ya. Kita doa, ini doa pagi-pagi. Wa a'udzubika minan nar wa ma yuqarrabu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyatin wa i'tiqad. Dan jauhkanlah kami berlindung daripada-Mu, ya Allah, daripada api neraka dan segala amalan-amalan yang dapat menghampirkan aku ke dalam api neraka, baik perkataan, baik perbuatan dan juga i'tiqad. Kita minta jauh, tadi dah minta dekat surga tu atas asbab segala perbuatan dan juga perkataan yang kita sebutkan.
Wa as'aluka min khairi ma salaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aku mohon kepadamu akan segala kebaikan yang telah dipohon oleh hamba-Mu dan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya? Apa yang Rasulullah mohon, apa yang hamba Allah mohon, kita mohon sama. Wa a'udzubika min syarri ma ista'azaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammad. Dan aku mohon berlindung ya Allah. Apa yang Nabi mohon lindung, kita pun mohon. Dan apa yang hamba-Mu mohon untuk berlindung, maka kami pun mohon ya Allah. Allahumma wa ma qadaita lana min amrin faj'al aqibatahu rasyada. Apa jua keputusan yang Engkau berikan kepadaku daripada segala urusanku, maka jadikanlah akibatnya membawa aku mendapat petunjuk. Ha? Baik. Kita azan dulu. Azan dulu. Allahu Akbar,
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Boleh sambil 10 minit tak? Baik. Kemudian disambung dengan doa. Kalau kita dengar daripada doa-doa yang kita sebutkan tadi, semua yang diajar dengan kita mulakan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita sama-sama kita menambah nilai dalam doa kita. Kalau sebelum ni kita tak faham, maka kita bagi faham doa yang kita baca. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada Siti Aisyah tadi bagaimana doa yang dimulakan dengan puji-pujian. Kemudian diajarkan pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada anak andanya Siti Fatimah. Siti Fatimah radhiyallahu anha, iaitu ya hayyu ya qayyum, dimulakan dengan doa ya hayyu ya qayyum, wahai Tuhan yang hidup lagi berdiri sendiri. Ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Dimulakan ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa anta, tiada ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali Engkau. Bi rahmatika astaghithu, dan rahmatmu aku meminta tolong. Bi rahmatika astaghithu, dengan rahmatmu aku meminta tolong. Kita masuk ke syurga dengan asbab rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa min azabika astajiru, dengan rahmatmu aku meminta tolong. La takilna ila nafsi tarfata ainin, dan daripada seksaanmu aku berlindung. Kita berlindung daripada segala seksaan Allah Subhanahu Wa Taala. La takilni ila nafsi tarfata ain, janganlah engkau serahkan aku kepada diriku, yakni nafsuku, walaupun hanya sekejap di mata. Kita mohon pada Allah SWT, jangan kita kalah dengan nafsu. Wa uslih li sya'ni kullahu bima aslahta bihi ibadika salihin, dan perbaikilah segala urusanku. Ya Allah, perbaiki segala urusanku seperti mana engkau perbaiki urusan hamba-hambamu yang soleh. Mohon. Kemudian itu doa yang diajarkan kepada Sayyidatina Siti Fatimah, kepada anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah radhiyallahu anha. Jadi balik cuba praktikkan dengan mulakan pujian-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian baca olehmu akan doa Nabi Isa alaihi salam. Disebutkan di sini, Allahumma inni asbahtu lastati'u daf'a ma aqrah. Maksudnya apa? Ya Allah, sesungguhnya jadilah aku tidak dapat menolak apa-apa yang aku membenci akan dia. Wala amliku naf'a ma arju, dan aku tidak memiliki kemanfaatan daripada apa yang aku harapkan. Wa asbahal amru biyadika la biyadi ghairik, dan jadikanlah segala urusanku di tanganmu, bukan di tangan orang lain. Wa asbahtu martahina bi'amali, dan jadilah aku terikat dengan amalanku sendiri. Fala faqira afqara minni ilaika, maka tidak ada orang yang fakir yang lebih fakir daripada aku. Wala ghannin aghna minka ghanni, dan tidak ada orang yang kaya yang lebih kaya daripada engkau, ya Allah. La tushmit bi aduwi, janganlah engkau sukakan akan musuhku. Wala tasu' bi sadiqi, dan janganlah engkau jahatkan akan kawanku. Bukan untuk kita je. Dan janganlah engkau jahatkan kawanku. Wala taj'al musibati fi dini, dan janganlah engkau jadikan musibah pada agamaku. Wala taj'al lid-dunya akbara hamma, dan janganlah engkau jadikan dunia ini sebesar-besar cita-citaku. Kita duk sibuk dengan dunia. Jangan jadikanlah dunia ini kita nak sibuk dengan dunia saja. Wala mablagha ilmi, dan jadikanlah dunia ini kesudahan daripada ilmuku.
wa la tusallit alayya bi zambi man la yarhamuni. Dan jangan engkau kuasakan ke atasku dengan sebab dosaku akan orang yang tidak menaruh belas kasihan kepadaku. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa yang disebutkan yang kita sebutkan tadi, antaranya daripada apa yang diajarkan oleh Rasulullah kepada Aisyah radhiyallahu an, kemudian kemudian diajarkan kepada Fatimah, dan juga disebutkan doa Nabi Isa alaihissalam. Nak baca, nak praktikkan, silakan. Sebab inilah yang telah disebutkan, doa-doa yang boleh dibaca ketika mana selepas kita selesai daripada solat subuh. Kemudian setelah itu hendaklah engkau berdoa dengan apa sahaja doa yang engkau kehendaki daripada segala doa yang masyhur. Tadi itu introduction, doa tadi itu. Sebab segala kata pujian itu untuk Allah. Kita ceritakan kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita masukkan dengan apa doa yang kita hafal, apa doa-doa yang masyhur, juga disebutkan dengan di sini doa yang juga telah kami tuliskan, mana yang telah ditulis di dalam kitab Da'awat, Ad-Da'awat, iaitu dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ada satu fasal yang berkaitan dengan doa. Dan hendaklah engkau bahagikan masamu dari selepas sembahyang subuh tadi sampai daripada subuh sehinggalah terbenamnya matahari kepada 4 bahagian. Tuan-tuan kau yang bekerja, tak ada masalah, boleh juga buat perkara ini. Yang duduk stay pun boleh. Maka apa? Antaranya yang pertama iaitu berdoa, kemudian berzikir dan bertasbih, dan hendaklah engkau bilangkan zikirmu itu dengan seutas tasbih. Baru kita nampak berapalah ukuran kita bertasbih, kita bertahmid, bertakbir pada hari tersebut, ataupun pada ketika itu. Kadang-kadang kita leka, kita nak nyebutkan kita nak ada target 1000, maka kita azam 1000. Kemudian yang ketiganya, bacalah Al-Quran. Bacalah Al-Quran pada waktu pagi tersebut. Dan keempat disebutkan dengan bertafakur. Bertafakur, kita bermuhasabah. Hendaklah kita memikirkan beberapa banyak dosa dan juga ketaksiranmu di dalam berbuat ibadat terhadap Tuhanmu. Maka ketika itu kita fikirkan betapa, dia kata apa? Betapa engkau berani menendahkan dirimu menghadapi seksaan Tuhanmu yang pedih dan kemurkaan yang sangat besar. Kerana apa? Dengan melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dia mendedahkan diri kita bahawasanya kita berani untuk kita menerima seksaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tutup dengan perenggan yang terakhir. Dan hendaklah pula engkau fikirkan susunan waktumu dengan menentukan wirid yang engkau baca di sepanjang hari, supaya engkau dapat menyempurnakan wirid yang luput dari asbab ketaksiranmu, kelupaan, kelekaan. Dan hendaklah engkau fikirkan bagaimana engkau boleh menjaga diri sepanjang hari. Dan hendaklah pula engkau berniat untuk membuat sebarang kebaikan kepada orang Islam yang lain. Dan hendaklah engkau berazam bahawa engkau di sepanjang hari nanti tidak akan membuat sesuatu kecuali ketaatan kepada Allah. Dan hendaklah engkau niatkan membuat ketaatan yang termampu engkau berbuatnya. Dan hendaklah engkau pilih yang terlebih afdal di antara segala ketaatan. Mana kata pagi-pagi duduk kita rancang dah. Hari ini apakah yang kita nak buat kebaikan kepada orang Islam yang lain. Dan juga kita mengatur apakah kebaikan, di banyak-banyak kebaikan kita ambil satu. Apa yang lebih afdal. Jangan buat semua, tak buat semua, jangan tinggal semua. Ambil satu. Hari ini aku nak sedekah. Maka ambillah pada hari ini kita sedekahkan kepada orang yang memerlukan. Hari ini aku nak membaca selawat sebanyak 1000 kali. Itu target pada hari itu. Hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat kita telah atur. Kemudian hendaklah engkau pilih yang lebih afdal di antara segala ketaatan, dan hendaklah engkau fikirkan dengan teliti bagaimana cara mempersiapkan kemudahan pelaksanaan ketaatan tersebut. Dan jangan lupa engkau memikirkan bahawa ajalmu itu sangat dekat kepadamu, dan bahawa kematian itu bila-bila masuk boleh datang memutuskan segala rancanganmu.
Kita merancang, Allah sebaik-baik perancang. Ya? Kita dah rancang lah, tak apalah buat. Jangan kita fikir, oh buat nantilah petang. Kita tak boleh, kita tak ada jaminan untuk kita mati sebelum petang. Ya? Hari ni ada aksiden kat Putrajaya. Kan? Rempuhan. Kita tak tahu, naik motor, tiba-tiba ada yang rempuh daripada belakang. Ya? Jadi kita tak tahu. Maka ikhtiarlah kita ingat kepada kematian. Kita rancang, bukan rancang untuk mati. Kematian memang sudah pasti, ya? Dan kehidupan di akhirat juga sudah pasti. Maka kita rancanglah sebaik-baiknya bagaimana kehidupan kita di akhirat nanti dan apa yang nak kita bawa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya? Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jadi mudah-mudahan ya, saya mengingatkan kepada diri saya yang bercakap ini lebih-lebih lagi dan seterusnya kepada kita semua. Yang mudah-mudahan kita sentiasa berdoa. Itulah senjata kita. Ya, kepada Allah SWT. Doa bukan untuk kita saja, doalah untuk ahli keluarga, doalah untuk kawan-kawan, doa untuk saudara mara kita. Ya, mudah-mudahan kita semua sentiasa dalam rahmat dan barakah Allah SWT dan diberikan kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Jadi saya mohon ampun dan maaf atas kesilapan fakta, keterlanjuran kata, dan mohon teguran ya, jika ada salah perkataan dan juga kata-kata, dan mohon tujuh ajar daripada para alim ulama. Wallahu alam. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam pertemuan yang akan datang, iaitu di dalam tasbih dan zikirmu yang dibahagikan kepada 10 bahagian insyaAllah. Wallahu alam. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanallah. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.